Assalamualaikum, selamat jumpa lagi di channel Catman DIY. Okey, hari ni kita ada Maggi, bukan untuk dimakan tetapi untuk digunakan sebagai media untuk memperbaiki bucu meja ni. Okey, bucu meja ni dah pecah disebabkan oleh pelanggaran. Jadi hari ni saya akan cuba DIY dan orang kata restore balik meja ni yang dah kotor disebabkan oleh anak saya lah. Dia macam-macam lah, budak-budak ni biasa dia macam-macam cerita. Okey, jadi untuk baiki dan restore balik meja ni, okey, bucu meja dan cat balik meja ni. Okey, di sini saya ada Maggi, ada super glue, ada selotip, ada sebotol cat spray dan juga ni kertas pasir 100. Okey, dan lain-lain alat lah yang akan digunakan untuk kita restore balik meja ni. Okey, tanpa buang masa, jom kita buat.
Okey, proses meripeng lah, merestore sikit. Meja ni pun dah pun siap. Cumanya saya lupa nak buka ni, tak apa. Okey. Jadi bucu ni dah okey lah. Okey daripada yang asal. Okey, kalau nak lagi bagus, korang gunalah swimming kereta. Swimming kereta tu tapi dia, kalau kita tak ada barang tu kena beli jadi mahal lah kan. Okey, kalau yang pakai mana ada kat rumah ni, dia tak adalah teruk sangat modalnya. Okey, jadi macam ni lah rupanya. Okey, meja ni pun dah putih bersih dah, seperti yang baru. Okey, so jadilah. Okey, jadilah dengan modal beberapa ringgit je. Meja ni nampak cantik balik. Itu yang penting. Kalau nak kualiti kerja yang terbaik, tak ada masalah, boleh buat sebenarnya, tapi kos dia tu tinggi. Jadi ini cukuplah dia nampak bersih dan tidak menampakkan sebarang kerosakan. Okey, jadi kepada anda yang menonton di channel Catman DIY, saya ucapkan terima kasih. Kita jumpa lagi di video-video yang akan datang. Assalamualaikum.